Harta katanya pada hakikatnya dia bukan tercela. Ia tercela kerana faktor luar yang datang daripada manusia. Kerana kih lain, dia tercela kih manusia itu sendiri. Sama ada kerana sifat tomoknya. Tomok halubahnya. Sehingga kan sanggup mengambil harta yang tidak halal daripada orang lain. Mengambil melalui rasuah, dan tipu daya, kezaliman dan sebagainya ah ha, tu dah jadi tercela adalah Karena ketamakan eh uh, mendapatkannya secara haram memanglah itu dicela. Menahannya daripada yang berhak. Ha, sepatutnya harta itu hak orang lain tapi ditahan, disekat dan sebagainya. Membelanjakannya secara tidak betul. Nah, ha, di antara dicelanya ialah Harta yang Allah bagi amanah itu belanja kepada benda yang tidak dihalalkan oleh syarak. Ataupun berbangga-bangga dengannya dengan harta yang kita miliki. Justeru itulah Allah SWT ada berperman dalam surah Al-Anfal ayat 28. Auzubillah minasyaitan rajim. Innama ambu'alukum wa'ulalukum fitnah. Dan ketahuilah oleh kamu bahawa harta benda kamu dan anak-anak kamu itu hanya menjadi ujian. Harta dan anak juga kadang-kadang dia jadi fitnah kepada kita. Betul. Yang ini menjadi ujian. Menyusahkan kita. Berapa banyak orang yang berlawan dengan anak sendiri apabila tidak dididikkan agama. Dia macam-macam lah menjadikan anak derhaka kepada ibu bapa dan sebagainya itu dah jadi musuh dah. Tidak jadi jadi anak yang soleh. Harta pun sama menyebabkan orang keluar masuk penjara dan sebagainya kerana uh, mengambil harta yang tidak halal di sisi syarak. Akhirnya jadi fitnah dalam kehidupan. Padahalnya harta itu tidak fitnah. Bahkan harta itulah yang menjadi jalan-jalan untuk kita guna balik akhirat dengan baiknya. Itu pesan Al-Quran sendiri dalam surah Al-Anfal ayat 28. Terdapat dalam sunan Al-Tirmizi bahawa Nabi SAW bersabda ia bermaksudnya begini. Ketamakan, kehalubaan tamak tu. Seseorang kepada harta dan kemegahan terhadap uh, kemegahan terhadap agamanya apa pula kemegahan terhadap agama riak guna agama dengan penuh keriaan adalah lebih membawa kerosakan ya agama dijadikan keria riak mengerjakan agama untuk dipuji dan sebagainya dan harta didapati untuk bermegah dan sebagainya katanya nabi bersabda adalah lebih membawa kerosakan. Ah ha, rupa betul. Akan merosakkan diri kita uh, dari melepaskan dua ekor serigala yang lapar ke dalam kandang kambing. Ah uh, makna bahaya. Kita lepas dua ekor uh, apa ni singa yang besar masuk dalam kambang, kandang kambing, lagu mana jadi kambing? Berarti tamak dan juga rasa keangkuhan, ujub, riak tu macam kita lepaskan serigala dua ekor yang ganas dalam hati kita nyebabkan dia ganas dan mengganaskan orang lain orang yang tak selesa dengan dia ulama salaf ulama dulu amat bimbang terhadap fitnah harta betul apa perbincangan kita sebelum ni pun gitulah sebab di antara manusia banyak diuji oleh melalui harta, kesenangan dan sebagainya. Sebab tu ulama mengatakan apa yang kami takut ialah ujian melalui kesenangan. Betul tak? Daripada ujian dengan bala. Biasanya bala orang mudah insaf kembali kepada pangkal jalan. Tapi diuji dengan kesenangan banyak orang tenggelam dan hanyut dalam kesenangan. Apabila Sayyidina Umar radhiyallahu anhu melihat kemenangan Islam dalam masa pemerintahannya banyak negara-negara baru dibuka. Beliau menangis. Ha, pelik juga. Sebab tu apabila dapat kemenangan, jangan menangis. Gembiralah. Tapi dia menangis sebab dia faham hakikat kemenangan itu. Allah tidak memberi kemenangan ini katanya kepada Nabi dan juga Abu Bakar bukanlah menandakan keburukan kepada keduanya. Kadang-kadang Allah apa ni Rasulullah SAW kalah dalam peperangan. Ada juga peperangan Hunain ada kalah. Uhud pun kalah. Dan juga Sina Umar ada juga. Dia kata bukan berarti mereka berdua ni Allah menandakan Allah tak suka bukan. Dah, bukan. Ada sebab lain nak uji. Misalnya Hunain kenapa tak menang sebab ketika itu umat Islam terasa eh tak kalahlah kita sebab kita ramai ha, dah mula bergantung kepada yang lain daripada Allah Allah kalahkan sekejap agar kemenangan kejayaan kita kena ingat bukan kita sebenarnya yang memberinya Allah Subhanahu taala iaitu al-i'timadul kamil kita bergantung sepenuhnya kepada Allah dalam semua urusan hidup kita kalau kita kata oh hebat demo, oh hak Tuhan belaka tu, tu comel kita kata gitu. De, kita tak dapat sesuatu kalau tidak ada izin Allah SWT. Itu tarbiah agama kita mendidik jiwa kita. Begitu buat kalau kita dapat harta dalam konteks per, apa ni perjanjian kita ni katakanlah semua itu adalah pemberian Tuhan yang dia nak tengok sejauh mana kita boleh tunaikan amanah kehartaan itu kepada kita. Begitu juga mendapat kemenangan dalam berperang dengan musuh dan sebagainya. Itu semua adalah Allah Taala. Bukanlah menandakan kebaikan Umar. Dia kata, aku semasa aku jadi khalifah banyak aku buka negara-negara. Bukan kerana aku hebat. Kan? Semuanya daripada Allah. Sebab itu peliknya dalam surah An-Nasr. Iza ja'an Rasulullah wal-Fatih. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dillahi Afwaja. Pasabih Dua dua benda di situ. Apabila pembukaan kota Mekah dan apa ni ramai banyak di antara negara-negara dibuka dan dapat kemenangan, setiap kali dapat kemenangan adalah di disusuli dengan perkataan Pasabih bihamdi rabbika Dua benda. Sepatutnya kalau dapat kemenangan dia suruh puji Tuhan. Tak apalah yang tu. Puji Tuhan, tapi wastaruk firhu dan minta ampun. Bapak tu pelik juga dia. Kalau kita dapat anugerah sesuatu lah. Berjaya dalam pelajaran, dapat nombor satu. Anugerah tu anugerah ni dalam dunia katakanlah. Ya, kita puji lah Tuhan. Terima kasih ya Allah. Tapi lepas tu dia suruh wastaruk firhu, kena minta ampun. Ulamak kata pelik tu. Bukan pelik. Sebenarnya apabila kita dapat kemenangan, kehebatan, kita puji Allah. Dan kena minta ampun sebab takut-takut kemenangan itu menyebabkan kita rasa megah. Terasa macam hak kita. Kita minta ampun awal-awal lagi dah. Allah jaga aku supaya aku tidak rasa angkuh dalam kemenangan dan keanugerah yang aku dapat ini. Sebab itulah awal-awal lagi diminta supaya disampingkan kemenangan yang kita dapat tu dengan istighfar. Agar kita mengatakan kemenangan ini sikit pun bukan kerana aku. Tapi kerana Allah yang beri. Sebab kalau kita kata kerana aku, itu kena kita minta ampun dengan Allah. Sebab itu kesilapan dari sudut obodiyah kita. Penghambaan kita terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Yahya ada berkata. Yahya bin Muaz ada berkata. Dirham ataupun duit. Ibarat kala jengkin. Dia kata. Dan kalau kita tengok pada tajuk kita. Kecelaan dunia itu. Dia kata sini kalau tak kena buat. Dengan hak benda kita dapat tu. Harta yang kita dapat macam tak di. Maka dia diibaratkan harta itu macam jengking. Sekiranya kamu tidak mengetahui penawarnya kita ambil tapi kena ada penawar dia katakanlah dulu Zain miskin katakanlah selalu ambil upah cedong dulu dia untuk mendapat duit bayar SPM katakanlah kemudian apabila tua Allah bagi katakanlah buat banding katakanlah oh banyak duit katakanlah jadi juta-jutawan ha. jadi Sebenarnya kalau kita tidak beringat benda yang kita dapat banyak tu seolah jengking dia ia menyengat kita pula menyebabkan kita tak kabur. Ah ha, tu sengatan tu. Sengatan jengking terlepas kat lah jengking ni. Kalau dia cengit sikit pun tak apa, apatah lagi kalau dia buat masuk racun dalam otak kita, mati serta merta. Ibarat begitulah harta yang kita dapat yang kita tidak tapis sebaik mungkin Maka dia jengking sebenarnya. Yang nak ayatnya beracun rupanya. Ambil dalam kadar yang penting saja. Jangan sampai menjadi racun untuk akhirat kita yang untuk kekal di abadi di akhirat nanti. Katanya Yahya bin Muaz dia adalah jengking nantinya kalau tak kena buat harta kita tu. Sekiranya kamu tidak mengetahui penawarnya. Macam Kalau kita kena ketik kaulah ke senduk, Ataupun kala Kita gaduh-gaduh ke hospital Rupanya doktor ambil Racun juga Racun yang ada dalam Bisa deh Bisa ular tu dia simpan ha, Ada pakar mungkin ada pakar di kanan kita ni Orang ambil ular tu Dia ambil bisa dia dia simpan Dalam makmal dia Sebab apa? Rupa Rupanya Orang kena ketik ular pula Dia ambil itu cocok semula kita Jadi penawar Daripada ular yang berbisa dan ubatnya diulah tu juga. Ya, ya, ya. Mu'asih dan kita. Harta sendiri macam ular. Dia. dia berbisa dan dia juga ada penawar dalam tu. Kita nak masuk syurga pun dengan harta kita. Dan nak masuk neraka pun dengan dia juga. Dengan harta juga. Tidak kita habis. Berarti ambil dan kita ada penawarnya. Penawarnya ialah elakkan diri daripada takabur kalau kita kaya Penawarnya kalau banyak kena hampiri fakir dan anak yatim kena bayar zakat macam ramai di antara orang-orang kaya di kalangan kita ni setiap tahun ada ni orang ha apa ni orang-orang pakai gi buat umrah nak kecak katik, nak kena beka dah kaya us mahsyaallah orang ni tetap dunia ni bukan dicela lagi sebab ngelipal lo orang yang dapat pergi umrah dengan dia. Habis dia kenal kata dan ngiling masya-Allah habis dia, kalau tidak ambo tak kenal Mekahnya lagu mana. Buat dia itulah. Dicela lagi ke dunia lagu tu? Bukan, bukan. Itu penawar agar harta yang kita dapat tu bukan mengetik kita, bukan menyengat kita. Bahkan menjadi penawar kepada kehidupan kita. Begitu gap pangkat kita, begitu gap apa-apa saja, ambil dia untuk kita bawa balik akhirat nanti. Jadikan penawar kita, Jangan dia pesengat kita sehingga kita sesat hidup dunia kerana harta kita, kerana pangkat kita. Terima kasih Yahya bin Muaz memberi kata-kata yang boleh memotivasikan kehidupan kita. Kamu jangan memegangnya macam ulas senduk tahu dia dia bisa. Buat apa pegang dia? Kalau nak pegang juga boleh. Belajarlah dulu. Tak so, gitu. Bagaimana nak main dengan orang senduk. Begitu juga orang yang tokeh serkah ke apa? Serkah lah. Jami kecil kalau kita pun nak masuk tengok serkah. Heran. Singo hebat tu boleh tunduk dengan kayu so lah, dia Ah, ha. Tapi kalau tak belajar, dia makan singa lah dia. Tak tunduk. Begitulah dengan Harta yang nak ambil tu tahu dulu. Buat apa aku ambil? Untuk apa? Untuk belanja kepada apa? Ambil demi kerana Allah. Itu penawarnya kata dia. Comel. Sekiranya kamu tidak mengetahui penawarnya, kamu jangan memegang ular itu. Jangan pegang harta itu salah itu. Kerana sengatnya berbisa. Dan boleh membunuhmu nanti. Harta pun sama. Bukan bunuh mati kita tak. Bunuh hati kita, mati hati. Sebelum mati tubuh dengan dimatikan oleh cintakan harta lebih pada cintakan Allah. Siapa mati? Tubuh sudah molek lagi. Tapi hati mati awal-awal lagi sebelum tubuh mati. iaitu mautul kulub. Dia mati hati. Ditanya. Yahya bin Mu'az ditanya orang. Apakah dia penawarnya wahai Yahya? Kalau gitu mana penawarnya? Jawabnya ambillah secara halal. Itu penawar dia. Uh, jangan ambil ikut dah harta tu. Begitu kau nak pegang ulah, jangan tepi main dah tak biasa. Dan letakkan di tempat yang sepatutnya. Ambil lah jadi jutawan sebanyak mana pun, tapi nak letak mana? Penawarnya letak pada tempat yang sepatutnya setelah kita diberi oleh Allah harta pangkat dan sebagainya. Comel deh, comel. Yahya tadi ada berkata lagi untuk menasihati kita semua. Ketika seorang hamba itu mati, kita pasti akan mati. Bila? Wallah alam. Dia kata ketika seseorang hamba itu mati nantinya, dia akan ditipu dua musibah. Katanya di antara musibah yang menipu orang mati nanti, yang berkait dengan harta. Banyak lagi yang berkait dengan benda lain. Ha, dalainya, ada orang yang susah nak mati. Nak mengucap pun tak sih. Marah nak mengucap tu, bala dah tu. Wali Azubillah dia. Jadi dekat nak mati, benda yang bersukau bersuka upah harta ni ada. Di mana dia kata semua makhluk tidak pernah mendengar seumpamanya. Ditanya, apakah dua musibah itu dekat dengan orang yang nak mati? Yahya jawab, dia menjawab, semua hartanya akan diambil kembali. Betul? Harta kita, kalau kita masuk dari kubur, apa saja. Kasut pun orang tak pakai. Kalau kita kata tak pernah sabar. Masa so, orang juta orang masuk kubur tak ada kasut. Pakarlah. Dia pun ambil dari orang. Ambil kanak. Dan semua sekali diambil semula. Di dunia diambil dah. Betul tak? Akhirat memang diambil kembali untuk ditanya. Sesin pun ditanya. Umur pun sama. Ditanya semula, diambil semula, dibawa akhirat nanti di depan Allah. Umur muda muat gapo, Harta muat gapo, Pangkat muat gapo, Diambil semula. Itu musibah kepada orang yang mati sebenarnya. Allah Akbar. Terima kasih. Kalau kita tidak, kita tak terperasan. Kita akan menghadapi musibah banyak nanti. Terkejut banyak. Kali pertama, first time kita terkejut dalam hidup ni. Ditanya semua. Anak yang kita miliki itu ditanya sore-sore. Hak ni, muak guana yang semayang belakang anakmu ni? Yang soleh belakang ditanya semua lah ada. kalau tak kedainya buat Anak tinggal anak tak semayang, katakanlah. Hak oh, guana. Dia ambil semula anak kita. Tanya depan, kita, depan Allah. Warna jadi kini muat gana dan sebagainya. Harta, pangkat. Kita terkejut semula. Musibah pula. Kepada seorang yang mati. Sebab benda yang milik kita dia ambil semula. Sama ada dia ambil oleh harta anak-anak dia sebagai pusaka. Dan juga dia ambil semula. Pindah ke akhirat untuk ditanya apa kita guna ketika itu. Ya Allah. Padahal pun generasi awal lu hebat-hebat dulu pun boleh menundukkan dunia sebab uh, dia ambil dunia di tangan bukan saja dalam hati dia lah, dan Allah jadikan dunia tu boleh mengurus dia sebagai menjadi umat yang terbaik dari dunia ketika itu apabila ditanya apa benda yang apa um, namanya um, terkejut tu dia jawab semua harta akan diambil kembali yang kedua, kesemuanya akan dipersoalkan satu persatu. Itu musibah. Terbeliuk mata apabila sampai di akhirat. Dengan tidak disangka, bina kita kecek okay, lebih kurang pun dicatat. Selara tak kena lagu pun dicatat. Ketika itu, Ya Allah. Gitu pun ambil kiranya. Betul. Jadi, si mati itu rasa terkejut musibah besar. Dua perkara tak ada kan? Satu diambil semula Ditanya depan Allah tentang apa yang kita dapat Semasa di dunia ini terutama dalam konteks Perbicaraan kita Harta dan juga rupanya Dibicara semula Depan Allah tentang apa yang Kita miliki semasa kita hidup di dunia ini Itu harta yang Dicela Itu harta yang dicela mana harta yang dipuji Saat ni memanglah dicela Kalau tak kena buat Dan dia beracun Ambil dalam bentuk dia tidak beracun kepada kita Jadi seterusnya Dia bincang di sini Harta yang terpuji itu bagaimana Baik Kita ambil sikit Masa ada dua minit lagi Tadi kita baca Pesan Imam al tentang Harta yang tercela itu Bahkan Mu'az kata, Yahya kata Dia beracun Hak terpuji macam mana? Kami telah jelaskan bahawa Harta pada zatnya Pada hakikatnya Bukanlah semua yang tercela Kena ingat tu Sebab banyak perlu kita Harta Kalau kita nak kuatkan ekonomi Kena harta Nak amankan negeri Kena ada kekuatan tentera Senjata Semua kena peti belaka nak ajar, nak atas, nak tempat-tempat yang berkualiti bayaran untuk belajar, semua harta belaka bahkan rukun Islam kita banyak terlibat dengan harta Ya, nak pergi haji kena harta, bayar zakat kena harta semua itu tidak tercelah ter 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 lah, terpuji bahkan ia mungkin menjadi satu perkara yang terpuji pula karena menjadi sebab untuk mencapai kemaslahatan agama dan dunia. Nak selamat dunia kena ada duit, kena harta. Dan apatah lagi akhirat nanti. Allah juga telah menamakan sebagai satu kebaikan. Ya nampak, Ya bagainya hartanya panggil satu kebaikan, khairan. Ya, khair dipanggil benda yang baik harta ni sebenarnya. Kerana ia menjadi asas untuk meneruskan pembangunan hidup manusia. Ya, untuk kita mengurus hidup ini dengan terbaik adalah perlu kepada adanya harta yang kita urus mengikut kehendak Allah SWT. Allah Taala berfirman pada permulaan surah An-Nisa. Jadi disebabkan masa sudah sampai hujung pertemuan kita malam ni doakan agar kita dapat bertemu lagi pada pertemuan akan datang dan kita duduk bersama tajuk manakah harta yang tidak beracun itu yang terpuji itu dan memang kita nak banyaklah kalau benda terpuji itu agar di sana surga firdaus menunggu menunggu orang-orang yang melakukan dunia dengan sebaik mungkin insyaallah sebelum tu abazim minta maaf kalau ada terkasar bahasa dalam penyampaian taklim doakan kepada Abah Zain dan kita semua agar Allah bagi kesihatan panjang umur kita dapat bertemu lagi dalam tajuk seperti Abah Zain kata tadi harta manakah yang terpuji di sisi Allah SWT Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh A'udzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله الله اكبر الله اكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد मदर <middles> सु Yeah. No. Thank